Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Saya Musa Bayu. Saya dalam perjalanan menuju ke Montenegro. Saya akan pergi ke Podgorica yang merupakan ibu negeri kepada Montenegro. Dan daripada Montenegro pula saya akan pergi ke satu lagi bandar pelancongan yang berdekatan dengan laut Adriatik, iaitu bandar namanya Kotor. Bukan Kotor tu Kotor macam di Indonesia ya, nama je saja Kotor. Jadi sepanjang perjalanan nanti akan ambil masa lebih kurang 4 jam 30 minit daripada Durrës di Albania. Mana saya akan naik bas pada pukul 11 pagi. Dalam masa 20 minit lagi bas akan sampai. Dan sampai ke Montenegro, kita akan sambung lagi. Okey. Asas salam tauji adalah dua perkara yang utama, iaitu masa dan tenaga. Permulaan kepada alam ni adalah masa. Yang ini Allah jadikan masa terlebih dahulu. Bila masa dah dicipta, baru dimasukkannya tenaga. Maka proses masa dan tenaga ni adalah gandengan yang mana ianya tidak boleh dipisahkan. Dalam arti lain, masa adalah pembawa kepada tenaga. Jadi tenaga adalah elements atau unsur-unsur yang hidup, yang kita katakan hidup ya, macam manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan, bintang-bintang di langit, planet-planet, gas-gas, dan apa juga yang ada di dalam lingkungan alam semesta ataupun lingkungan universe, itu adalah tenaga. Berarti dengan faktor itu tadilah, maka dia mempunyai berbagai perbezaan, tapi tetap asas dia adalah tenaga. Jadi tenaga, sebagai saya katakan, kalau macam kita ambil botol air, tuangkan dalam botol tu, maka air yang dalam itulah tenaga, botol tu adalah masanya. Maka air itu hanya boleh berada dalam lingkungan botol itu saja. Maka sebegitu juga lah tenaga, dia akan berada dalam lingkungan ruang botol ataupun ruang masa sahaja. Sebab itu masa bila pergi, ya, bila masa dia pergi, tidak ada siapa yang boleh menahan. Dia berjalan ke depan. Itu hukum yang pertama tentang masa, faktor masa, yang mana bila dia bergerak, tak boleh berhenti. Okey. Jadi dia jalan terus. Maka tenaga kena melalui proses ya, dalam ruang masa. Jadi contohnya semalam adalah masa semalam, yang juga dalam itu ada tenaga yang semalam. Jadi tenaga yang semalam dah tak wujud lagi dah. Di hari ini, contohnya sekarang saya sedang bercakap adalah masa ini, dan dalam masa ini ada tenaga dalam masa ini. Jadi 10 minit ke depan adalah masa yang lain, maka tenaga juga lain. Ini konsep begitulah yang dipegang ataupun diguna pakai dalam alam teologi bila berkaitan tentang faktor masa dan faktor tenaga. Jadi bila dijadikan alam ini, maka diletakkanlah masa itu dalam satu waktu ataupun satu nilai saja. Maksudnya dalam alam teologi kita panggil dia MP. MP ini maksudnya masa pengawal. Dia pengawal semua sekali. Jadi dalam masa pengawal tu ada MDK. MDK ini masa dikawal. Jadi MP ini adalah makro, mikro dia adalah MDK. Dalam satu waktu MP ada satu je nilai, tapi MDK ada banyak. Maksudnya macam dalam satu waktu kita ada dua situasi, siang dan malam. Maka siang dan malam inilah MDK, tapi keadaan siang dan malam dalam masa yang sama itulah MP. Maka dalam masa yang sama dia boleh wujud dua waktu yang berbeza. Kenapa wujud waktu berbeza? Kerana elemen datangnya matahari yang telah memberikan
suasana yang mendapat cahaya matahari, maka kita katakan siang. Mana yang tidak dapat cahaya matahari, maka dikatakan malam. Maka dalam masa yang sama ada dua. Boleh faham ya konsep masa ni. Jadi dalam masa yang sama, MDK, yang ini contohnya siang, juga boleh menjadi MP kepada MDK yang lain. Berarti dalam masa siang kali itu dia ada siang dalam belah sebelum tengah hari dan selepas tengah hari. Contohnya dua bahagian. Begitu juga. Jadi akhirnya boleh dipecah-pecahkan MDK ini, yang hari ini kita kenali sebagai waktu ataupun jam, masa jam. Jadi kita ada pukul pagi, pukul 6, 7, 8, 9, 10. Kita pecah-pecahkan dengan waktu yang telah dihitung. Okey, itu semua adalah MDK. Jadi apa juga yang kita lakukan dalam hidup kita, yang kita hitung dalam bidang apa sekalipun, dalam kita menyusun kerja, kita mengatur perjalanan hidup kita, semuanya adalah MDK. Kerana ia boleh diperbagaikan, tetapi dia tidak boleh menggantikan MP yang pertama. Jadi itu konsep di dalam faktor masa dan faktor tenaga dalam disiplin alam ontologi.